Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya bersama-sama dengan rakan-rakan ahli -rakan Parlimen Perikatan Nasional ingin memberi respon balas kepada jawapan yang diberikan oleh Yang Amat Muhammad Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung isu-isu berbangkit pagi tadi, sebentar tadi melibatkan ASEAN, Gaza dan juga paling penting perjanjian timbal balas perdagangan Amerika Malaysia. Untuk makluman rakyat, kepada rakyat semua. Pembangkang hantar satu soalan Hanya satu soalan untuk sesi PMQT Berhubung dengan hal ini Cuma uh, Tuan Yang di Tidak menerima soalan kami Dan hari ini soalan daripada pembangkang Dan soalan daripada uh, Kuala Kangsa Yang bukan daripada blok kami Jadi kami kerugian slot di situ Jadi tadi Alhamdulillah walaupun begitu Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Yang di Dia berikan saya ruang juga untuk bertanya satu soalan Dan dalam soalan yang saya tanyakan tadi Saya membangkitkan kewajaran Malaysia menandatangani perjanjian yang berat sebelah ini Yang Makbubat Perdana Menteri dan Kerajaan berhujah bahawasanya saya tengok-tengok hujah Yang Makbubat Perdana Menteri hujah beliau yang paling utama ialah kita tandatangan perjanjian Amerika ini kita juga tandatangan perjanjian dengan China tetapi masalah yang rakyat nak tahu ialah butiran-butiran yang saya katakan tadi The Devil is in the Detail ada 40 klausa yang mengikat Malaysia 40 klausa yang mewajibkan Malaysia ikut apa yang Amerika katakan. Maknanya apa? Kita kena perbetulkan undang-undang kita, dasar kita untuk menyesuaikan dengan apa yang Amerika hendak daripada perjanjian ini. Manakala Amerika hanya memiliki satu saja obligasi yang kita letak pada mereka. Jadi jelas dan terang perjanjian ini amat-amat berat sebelah bukan timbal balas seperti yang didakwa dan ramai yang sudah pun mengkaji membuat perbandingan antara rakan-rakan di ASEAN seperti contoh Kemboja Kemboja tidak memberi konsesi yang begitu besar seperti mana kita berikan kepada Amerika dalam hal ini kerana apa kerana saya katakan tadi dari segi matematiknya lebihan dagang yang kita ada dengan Amerika mengambil kira sektor perkhidmatan yang Amerika ada lebihan dagang sebenarnya sangat kecil 16 bilion sahaja tetapi kita seolah-olah seolah, -olah, seolah -olah, memang kena paksa bayar ufti berjumlah 1 trilion ringgit untuk kononnya memberi keadilan kepada lebihan dagang yang kita ada ke atas Amerika dan tarif yang dikenakan tersebut jadi saya tidak pasti apakah ini saya minta maaf, saya tarik balik. Saya pasti ini bukan rundingan yang memberi kelebihan ataupun keuntungan dan juga keadilan kepada Malaysia dan rakyat Malaysia. Sebab itulah, daripada awal lagi, kami tidak mempolitikkan isu ini. Kami, Ketua Pembangkang, dalam perbahasan sesi khas bulan 6 yang lalu, telah mencadangkan kepada pihak kerajaan untuk diwujudkan satu caucus bersama antara kerajaan dan pembangkang membincangkan butiran perjanjian ini. Kenapa? Dahulu zaman kerajaan Barisan Nasional kita pun berdepan dengan perjanjian yang lebih kurang sama. Cuma bukan bilateral tetapi berbentuk multilateral seperti CPTPP, TPPA, RCEP. Ketika Tambon duduk di sebelah kami pembangkang, beliau dan ramai lagi rakan-rakan yang di sebelah sana sekarang ini mendesak kerajaan dahulu buat benda yang sama. Kami desak. Dan kerajaan dahulu di bawah Datuk Seri Najib Razak memberikan, mengizinkan parlimen mewujudkan kaukus sebegini. Supaya kita dah boleh teliti dengan baik apa sebenarnya butiran-butiran yang kita rasa menggadaikan kepentingan dan masa depan orang-orang kita. Sebab itulah bukan saja bantah ini dibuat oleh kami, pembangkang. Tetapi juga dibuat oleh ahli parlimen PKR sendiri. Saya ambil contoh yang berhormat Pasir Gudang. Pertama. Yang kedua, yang berhormat Subang Jaya. YB Wong Chen. Iaitu Chairman Pengurusi Jawatan Kuasa Pilihan Khas Hubungan Antarabangsa dan Perdagangan Antarabangsa. Beliau bukan kecil anak dari segi ahli parlimen. Dua-dua ni veteran PKR. Uh, yang Muhammad Sang Karim amat pakar dengan, dari segi uh, labor law uh, tentang undang-undang buruh. Ya, yeah, beliau dulu zaman uh, uh, trade union sebelum masuk PKR dulu. Dan Wabi Wong Chen is a corporate lawyer by training. Jadi ini orang-orang pakar dalam PKR sendiri yang menemplak butiran yang saya kata tadi ada devil in the details. Ha, jadi saya tak faham lah backbenchers kerajaan lah. tak faham. Mungkin okay, itu sifat mereka lah. Mereka terpaksa mengampu lah. Mengampu Perdana Menteri bagus, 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 bagus. Tapi sebenarnya maruah dan kedaulatan kita sedikit demi sedikit tergadai. Dan ini cara Amerika. Cara Amerika melebar luaskan pengaruh melalui penjajahan perdagangan. Actually, this is geo-economic warfare dengan China. Kita ni collateral, mereka gunakan kita untuk ada leverage ke atas China. Jadi, we have to play smarter than what is currently being playing by the government. Sebab itu kami minta tadi, this is very complex issue libatkan pembangkang, pembangkang pun ada pakar-pakar yang duduk dalam kerajaan dahulu, bekas menteri luar, bekas menteri ekonomi, bekas menteri uh, perdagangan dan sebagainya. Jadi kita pun boleh bagi pandangan kita sebab kita nak menjaga masa depan bersama. Jadi kalau kita lihat hujah yang diberikan oleh uh, yang mak bapak perdana menteri tadi, ia tidak langsung menjawab keresahan, kebimbangan rakyat jelata tentang contoh dasar bumi putra yang terkesan akibat perjanjian timbal balas yang berat sebelah ini. Ya, sebab semua ni akan take into effect untuk dibaiki akta-akta yang berkaitan yang mana parlimen kena bincang balik nanti. Kalau tidak Amerika boleh kenakan tarif lebih tinggi dan kesan berbalik. Jadi ada banyak perkara yang saya fikir tidak selesai hari ini dengan jawapan-jawapan sebegitu oleh Yang Amat berhormat Perdana Menteri. Dan itu yang kami bangkitkan tadilah dari segi kebimbangan dan hari ini kami dah minta semalam kepada Tuan Di Pertua Yang Muhammad Menteri Miti perlu gulung dan beliau perlu diberi ruang seluas-luasnya masa untuk kita berbahas satu persatu butiran perjanjian yang dibimbangi oleh rakyat. Sebab saya dah buat usul khas, perlu ada satu sidang tergempah. Satu hari kalau boleh nak bincang. Line by line, word by word, comma by comma. Kalau boleh. Ha? Kalau boleh, wajib. Sebab apa saja undang-undang perjanjian antarabangsa yang mengikat dan memberi kesan berkedaulatan negara kita. Sebenarnya parlimen mempunyai hak untuk scrutinize in details. Sebab rakyat akan bertanya kepada kami apa jadi kepada masa depan kita semua. Jadi atas alasan itulah saya mendesak pihak uh, parlimen tuan di-pertua untuk memberi ruang yang seluasnya pada hari ini. Kalau tak cukup tambah lagi sesi-sesi khas dan kita bawa balik perjanjian ini ke dalam Dewan Rakyat untuk kita teliti di mana kesannya kepada akta-akta dan perlembagaan persekutuan kita. Sebab kita dah bersetuju dengan Amerika dan kita bimbang kena tarif yang lebih tinggi, maka perlu ada penelitian yang lebih rapi melibatkan pakar-pakar perundangan dan semua pihak yang berkepentingan. Jadi saya nampak ini belum berlaku dan ia membimbangkan rakyat dan kami pembangkang seperti mana Ketua Pembangkang katakan, kita mendesak perlu ada penelitian semula. Jangan do not rush in implementing this. You can always say to to the US, to the Trump, yang Parlimen Malaysia belum bersetuju. You can use that reason or excuse eh, untuk delay supaya kita boleh tengok balik, runding balik kalau supaya ianya memberi keadilan kepada semua. Jadi saya nampak ini boleh dibuat kalau kita ada good faith Ha, saya dengan uh, tamun tadi kita bukan nak marah dia uh, membuta tuli. Benda yang baik kita setuju, benda yang tak baik kita sama-sama baiki demi kepentingan bersama. Jadi itulah pendirian Perikatan Nasional. Kita membangkang dengan berisi bukan dengan emosi. Doktor. Okey. Soalan? Tak ada soalan? Okey. okay. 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 bagi sikit je. Ah ha, boleh. Ha, silakan. tinggi je. <laughs> Okay, uh, terima kasih. sikit saja daripada saya sebab sebelum Presiden Trump uh, datang ke Malaysia saya di dalam perbahasan saya, hujung perbahasan saya mengatakan Presiden Trump don't kill. Dan saya walaupun tadi Perdana Menteri mengatakan dia ada peluang, ada tiga kali peluang untuk berjumpa dengan uh, Presiden Trump uh, mengatakan Uh, kena ada satu solusi yang komprehensif. Saya tidak ada. Jadi saya menggunakan kesempatan semasa saya berbahas dan saya kata if you are listening, I'm representing the the voices of the peoples of the world. Come people, the peoples of the world and the global netizens. Mr. Trump, don't kill. So bila dah ada ceasefire, saya difahamkan masih ada pembantaian oleh pihak Zainis kepada warga Gaza. Jadi di mana ceasefire ini? Inilah orang yang kita tanda tangani, kita uh, welcome dengan begitu welcome sekali berbanding dengan orang lain. Orang yang telah membunuhkan wanita, kanak-kanak, doktor, jurnalis, the the press itself hospital macam-macam yang dihancurkan jadi saya mintalah kepada perdana menteri kokoklah kut ada peluang lagi ingatkan ha, Mr Trump yang ceasefire tu is not ceasing is still going on so saya aa, sangat terkilanlah ya aa, walaupun dikatakan nak nak jadi hero ataupun uh, keamanan keselamatan saya tak yakin. Jadi saya agak terkilan uh, kalau ini adakah ini yang dikata yang nak dilaung-laungkan sebagai kejayaan kita uh, menjadi pemudacara cara kepada ceasefire yang berlaku di uh, Gaza Palestine ini for a total solution comprehensive kata bahasa yang digunakan oleh uh, PMX tadi ya uh, jadi saya nak menuntut itulah uh, for apa bagi pihak seluruh uh, yang menuntut keadilan bagi uh, pihak Gaza dan untuk menghentikan genocide uh, dan ethnic cleansing yang saya sebutkan sebelum ini dalam perbahasan saya so people of Malaysia wake up itulah dia Mr Trump yang telah menjanjikan. Ya, si. Yes. ya, Yeah. Itu jumlah yang keseluruhan daripada ya, Dan jumlah yang ter, dimasukkan dalam perjanjian ni. Petronas, TNB, T, uh, uh, TM, uh, Kazana, ya. Okey, ini benda yang saya nak tanya Tengku Zafrul nanti lah. Sebab, walaupun dia kata itu bukan duit kerajaan, tapi kenapa dalam belanjawan baru-baru ni, RMK ke-13, dimasukkan semua JLC ni? Saya nak beritahu kepada rakan media. Saya dapat banyak komplain, uh, ya, yeah, rungutan daripada captains of GLCs kepada kami. Bawa dalam parlimen, GLC ini kena tekan dengan, dengan kerajaan hari ini uh, untuk menunjukkan kita berbelanja. Sebab kerajaan tak ada duit, jadi terpaksa guna uh, simpanan ataupun uh, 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 dana daripada GLC untuk buat pelaburan di sana sini. Contoh, EPF nak jual dah, better see. Huh, why? Why? So ini semua kita nak tanya dalam parlimen sekejap lagi. Uh, tapi you're right, 1 trillion tu bersabit juga dengan semua yang GLC dipaksa uh, oh sedekah kepada Amerika. Bukan duit kerajaan. Bukan duit kerajaan. Tapi duit Malaysia. Duit Malaysia. Still because ada kita dah pas undang-undang akta baru semua perbelanjaan GLC can be audited by Jabatan Audit Negara. So, maknanya apa? Is fiduciary liability pada kerajaan juga. Ha, jadi jangan kita guna silap mata dalam pernyataan dalam parlimen Kata seolah-olah ini tak ada kemena dengan duit rakyat Ada, sudah tentu ada Okey, okay. okay. soalan tambahan Oops, Ada uh. Okey, terima kasih semua